Yang Berhormat Datuk Yang di-Pertua dan ahli-ahli Yang Berhormat sekalian, berkenaan isu ekonomi yang dikemukakan oleh ahli-ahli Yang Berhormat, saya mengambil positif cadangan dan pandangan yang diberikan oleh ahli Yang Berhormat. Namun saya kira untuk melihat perkembangan ekonomi negeri adalah tidak wajar untuk merujuk pada data-data ekonomi dan sosial bagi tahun 2020 sahaja. Ini kerana semua negeri dan negara juga mengalami pengucupan susulan penutupan sektor-sektor ekonomi hampir sepanjang tahun tersebut untuk mengekang penularan wabak COVID-19. Di sebalik pengucupan 5.7% itu, sepatutnya diakui juga bahawa kerajaan negeri telah melakukan yang terbaik untuk menyerap impact atau to cushion the impact dengan izin pandemik COVID-19 apabila berjaya menaikkan kedudukan negeri Terengganu di kedudukan ke-9 bagi tahun 2020 berbanding kedudukan ke-13 bagi tahun 2018 dan kedudukan 11 pada tahun 2019. Ini menunjukkan bahawa daya tahan ekonomi negeri Terengganu semakin bertambah baik walaupun dalam suasana yang sangat mencabar. Pengukuhan ini juga dapat dilihat menerusi keupayaan kerajaan negeri bersama dengan berbagai agensi di peringkat negeri dan persekutuan bagi membangunkan pelaburan apabila berjaya menambah jumlah pelaburan kepada 2.95 bilion bagi keseluruhan tahun 2020 berbanding 863.66 juta pada tahun 2019. Kerajaan negeri juga sedang berusaha keras untuk mencapai sasaran pelaburan berjumlah 3.75 bilion bagi keseluruhan tahun 2021. Menerusi kesemua projek-projek pelaburan ini, dijangkakan sebanyak hampir 3,000 peluang pekerjaan dapat diwujudkan di negeri Terengganu. Dan insyaAllah, prestasi KDNK Terengganu akan kembali bertumbuh positif bagi keseluruhan tahun 2021 dan insyaAllah pada tahun 2022 nanti. Yang Berhormat Datuk Yang di-Pertua dan ahli-ahli Yang Berhormat sekalian, suka juga untuk dimaklumkan bahawa kerajaan negeri sedang berusaha keras untuk memastikan ruang fiskal tambahan dapat disediakan bagi belanjawan 2022. Ini supaya agenda bagi melindungi isi rumah, membela peniaga dan memacu ekonomi negeri sebagaimana yang banyak yang ramai disebut oleh ahli Yang Berhormat dapat ditangani bersempena dengan pasca pandemik yang kita hadapi sekarang. Justru itu, saya senantiasa mengalu-alukan ahli Yang Berhormat daripada blok kerajaan dan rakan kerajaan untuk berkongsi pandangan dan cadangan demi masa hadapan yang lebih baik buat rakyat dan negeri ini.